Tiga pulau terbesar yang terletak di Malaysia. Malaysia mempunyai pulau yang sangat banyak, tapi ini adalah tiga pulau yang paling besar di Malaysia. Nama saya Fazil. Jangan lupa follow saya dulu. Di tempat yang ketiga adalah Pulau Langkawi. Pulau yang paling besar di Langkawi iaitu Pulau Langkawi, di mana terletaknya Pekan Puah berukuran 325 square kilometer. Pulau Langkawi ini merupakan pulau pelancongan sebanyak 3.2 juta pelancong melawat Pulau Langkawi. Di tempat yang kedua adalah Pulau Bruit yang terletak di Sungai Rajang di Sarawak. Pulau Bruit ini tak adalah jauh sangat daripada mainland Sarawak dan pulau ini sangat terkenal dengan penghasilan sago. Pulau ini sebesar 397 square kilometer. Dan di tempat pertama mungkin korang tak pernah dengar pulau ini. Ini adalah pulau yang terletak di Kudat, berhampiran dengan Kudat Sabah. Dan ini adalah pulau yang dinamakan sebagai Pulau Bangi. Yes, yang sebesar 440 square kilometer. Kalau korang nak pergi melancong dekat pulau ini, sangatlah cantik, sangatlah bersih dia punya pesisiran pantai dia, dan juga mempunyai banyak terumbu karang yang tidak pernah disentuh.